Selamat datang. Anda pernah tak terfikir, selain daripada peperiksaan, macam mana sebenarnya kita tahu progres anak-anak kita kat sekolah? Hari ini, kita akan kupas tuntas tentang sistem pentaksiran bilik darjah ataupun PBD. Satu pendekatan yang betul-betul mengubah cara kita pandang pembelajaran murid di Malaysia. Okey, jadi untuk kita betul-betul faham PBD ini, kita akan lalu lima checkpoint utama. Mula-mula, kita tengok apa itu PBD. Lepas tu, kita dalami tiga sudut pentaksiran yang menjadi tunjangnya, kemudian kita akan kenal dengan enam tahap penguasaan. Dah faham semua tu, baru kita tengok macam mana kitaran pelaksanaannya dalam kelas dan akhir sekali, macam mana guru membuat pertimbangan dan pelaporan. Jom kita mula? Baiklah, jom kita mulakan dengan soalan paling asas sekali. Apa sebenarnya PBD ni dan kenapa ia penting sangat dalam sistem pendidikan kita sekarang? Ha, inilah sebenarnya persoalan besar yang PBD nak jawab. Sebab peperiksaan ni dia cuma tunjuk sebahagian kecil je. PBD pula, ia cuba nak tengok gambaran yang lebih besar, yang lebih menyeluruh tentang perkembangan setiap murid. Jadi, PBD ni bukan macam ujian akhir tahun yang kita semua risaukan tu, tak. Sebaliknya, ia adalah satu proses yang berjalan setiap masa dalam kelas, semasa sesi pengajaran dan pembelajaran atau PDP, boleh kata ia hidup sekali dengan murid. Jadi cikgu boleh nampak kemajuan mereka secara real time. Dan ini, ini adalah jantung PBD. Poin paling penting sekali. Maklumat yang cikgu kumpul tu bukan untuk kita banding-bandingkan murid. Awak dapat nombor 1, awak nombor 10, bukan macam tu. Tujuannya adalah untuk pembangunan individu fokusnya dah beralih daripada persaingan kepada membantu setiap murid jadi versi terbaik diri mereka. Ini satu perubahan yang sangat besar kan? Okey, dari falsafah tadi, macam mana ia diterjemahkan dalam praktis? Nah, PBD melihat proses pentaksiran ini dari tiga sudut pandang yang berbeza. Yang pertama, pentaksiran untuk pembelajaran. Bayangkan ia macam seorang personal trainer. Dia tengok cara anda bersenam, terus bagi maklum balas. Eh, angkat macam ni sikit, bengkok sikit lutut tu. Itulah yang cikgu buat. Dia guna maklumat tu untuk ubah suai cara mengajar supaya lebih kena dengan murid. Yang kedua pula, pentaksiran sebagai pembelajaran. Kali ini, murid tu sendiri yang jadi watak utama. Macam atlet yang tengok cermin untuk perbetulkan teknik. Murid akan nilai kerja sendiri, kerja kawan-kawan dan dari situ, dia belajar tentang cara dia belajar. Ini kemahiran yang sangat penting dipanggil metakognisi. Semang cerita, dia berfikir tentang cara dia berfikir. Dan yang terakhir, pentaksiran tentang pembelajaran. Ah, Yang ini mungkin yang paling kita biasa dengar. Ia macam ujian di akhir satu-satu topik. Macam checkpoint untuk kita tahu, okey, setakat ni, apa yang murid dah betul-betul faham dan kuasai. Ia meraihkan pencapaian pada satu-satu masa. Okey, kita dah tahu kenapa dan macam mana PBD ini dibuat. Tapi persoalannya, macam mana nak ukur semua kemajuan ni? PBD ada satu pembaris yang jelas yang diguna untuk semua subjek. Tapi sebelum kita tengok pembaris tu, kita kena faham tiga tiang utama ni dulu. Apa yang murid belajar, bagaimana mereka belajar dan sebaik mana mereka belajar. Tiga-tiga ni standard yang semua cikgu akan rujuk. Jadi petaksiran tu konsisten di seluruh negara. Ha, ni dia. Enam tahap penguasaan tu. Ia macam satu tangga kemajuan. Mula dari tahap satu, murid sekadar tahu benda asas. Naik ke tahap dua, dia boleh terangkan. Sampai ke tahap enam yang paling atas tu, wow, murid bukan setakat boleh guna ilmu tu dalam situasi baru, tapi boleh buat secara kreatif, inovatif, sampai boleh jadi contoh pada kawan-kawan lain. Jadi, poin penting kat sini, sasaran minimum yang semua murid perlu capai adalah tahap tiga. Ini adalah tahap di mana kita anggap murid dah boleh mula menggunakan ilmu yang dia belajar. Kiranya, ini benchmark asas untuk semua. Baiklah. Teori kita dah faham. Sekarang, jom kita tengok pula macam mana cikgu-cikgu kita laksanakan semua ni dalam rutin harian di bilik darjah. Inilah dia, kitaran lima langkah yang menjadi tulang belakang PBD. Ia sentiasa berpusing. Mula-mula, cikgu rancang apa nak ajar dan macam mana nak nilai. Lepas tu, laksana dalam kelas. Sambil tu, cikgu akan rekod dan analisis apa yang dia nampak. Berdasarkan analisis tu, cikgu akan ambil tindakan susulan. Mungkin ada murid perlu lebih bimbingan, ada yang boleh diberi cabaran baru. Akhir sekali, barulah lapor tahap penguasaan murid tu. Dan lepas tu, pusing balik ke langkah pertama. Dan kena ingat ya, untuk dapatkan gambaran penuh, cikgu tak guna ujian bertulis semata-mata. Ada macam-macam cara, melalui soal jawab, perbincangan dalam kumpulan dan juga pemerhatian. Ya, cikgu perhatikan sikap murid, cara dibuat kerja amali. Semua tu dikira untuk dapatkan satu pandangan 360 darjah. Okey, kita dah sampai ke kepingan puzzle yang terakhir. Ini melibatkan sentuhan insan iaitu kepakaran dan pertimbangan profesional seorang guru. Jadi, bila seorang guru nak tentukan tahap penguasaan seorang murid, ia bukan main teka je tau. Ia satu pertimbangan profesional yang seimbang. Dia akan ambil kira pengetahuan dia tentang subjek, tanggungjawab dia sebagai pendidik, input daripada hasil kerja murid itu sendiri dan semestinya pengalaman dia sebagai seorang guru. Semuanya seimbang. Dan inilah gunanya semua ni. Laporan PBD itu bukan satu hukuman atau keputusan mutamat. Sebantiknya, ia adalah titik permulaan. Titik untuk kita, guru, ibu bapa dan murid duduk semeja dan berbincang. Okey, ini tahap kita sekarang. Apa langkah kita seterusnya untuk jadi lebih baik? Kesimpulannya PBD ni bukan setakat nak masukkan peperiksaan, ia jauh lebih besar daripada itu. Ia satu anjakan falsafah yang membuat kita bertanya, masa depan macam mana yang kita sedang bina untuk anak-anak kita? dengan fokus pada pertumbuhan individu, bukan perbandingan. PBD sebenarnya sedang cuba membina generasi yang bukan sahaja tahu tapi tahu cara untuk belajar. Generasi yang boleh suaikan diri dan terus berinovasi sepanjang hayat mereka.